Terusnya yang bermak kolek rai. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Pengerusi kerana memberi peluang dan kesempatan kepada saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jawatan kuasa Kementerian Wilayah Persekutuan. Datuk Pengerusi, saya ingin menyentuh butiran 20000 perkhidmatan dan bekalan dan butiran 40000 pemberian dan kenaan bayaran tetap. Saya ingin bertanya kenapa kedua-dua butiran tersebut mengalami pengurangan yang sangat mendadak. Apakah pengurangan ini nanti akan menyebabkan peruntukan kedua-dua butiran tersebut akan memberi kesan dan menyebabkan perkhidmatan akan terganggu. Datuk Pengurusi, saya ingin menyentuh butiran 020-200 Dewan Manaraya Kuala Lumpur. Pada 16 November yang lalu, di BKL memperkenalkan garis panduan baru lesen minuman keras yang antara lain menetapkan kedai runcit dan kedai serbaneka tidak lagi dibenarkan menjual minuman keras mulai 1 Oktober tahun depan. Pertamanya, kolokera ingin mengucapkan tahniah kepada Kementerian Wilayah. Terharap garis panduan baru ini ternyata ia sangat melegakan seluruh rakyat Malaysia terutama dalam membendung pemandu mabuk yang bukan sahaja menyebabkan kematian warga yang tidak bersalah. Malah garis panduan ini sangat bertepatan dengan kehendak agama. Dalam masa yang sama, sudah pastinya garis panduan ini sudah diambil kira berdasarkan kajian yang terperinci. Saya juga melihat peraturan yang dipakai ini juga digunakan di negara-negara maju termasuklah di Eropah. Di mana pembelian minuman keras memang sangat dikawal dari segi waktu dan lesen tempat yang boleh dijual. Oleh itu, sangat jelas isu ini tiada kena mengena dengan isu agama maupun perkauman. Negeri Kelantan telah memulakan garis panduan yang hampir sama sudah lebih 30 tahun yang lalu, iaitu bermula pada tahun 1990 selepas PAS mentadbir Kelantan. Ternyata garis panduan ini memberi kesan dan yang sangat baik dan saya dan saya menyeru langkah yang diambil oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur ini diteruskan oleh PBT-PBT yang lain. Saya mencadangkan satu kajian harus dilakukan oleh pihak kementerian ataupun DBKL selepas enam bulan pelaksanaannya nanti, apakah kesan kepada pengguna di ibu kota. Terutama berkaitan pemandu mabuk dengan garis panduan tersebut. Saya amat-amat yakin ianya akan memberi kesan yang sangat positif dan baik kepada seluruh rakyat Malaysia nanti insya Allah. Kita harus lihat kepada apa yang disebut Nabi SAW dalam hadis antaranya ialah Ijtanibul Khamra fa'innaha miftahu kulli syar Tidaklah kamu menjauhi arak sesungguhnya arak kunci segala kejahatan. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda Ijtanibul Khamra fana ia ibu khabais hendaklah kamu menjauhi arak kerana ia punca segala kejahatan dan kerosakan. Datuk Pengerusi, saya ingin merujuk kepada butiran 03000 kompleks perniagaan dan pasar. Umum mengetahui dan sedar tentang penguasaan warga asing terhadap beberapa pasar dan jenis perniagaan khususnya di ibu kota. Kita dapat melihat dengan dengan jelas bagaimana sesuatu perniagaan dimonopoli oleh mereka yang menyebabkan kita terasa sangat terasing walaupun kita berada dalam negara kita sendiri. Pusat perniagaan seperti saya bagi contohlah, City One misalnya, jelas dikuasai oleh warga-warga asing, bahkan lain-lain lagi pusat perniagaan. Selain itu, warga asing juga mula menguasai jenis-jenis perniagaan. Contohnya bidang peruncitan di mana dikuasai oleh orang Aceh. Ini satu perkembangan yang sangat tidak sihat untuk negara kita, khususnya ekonomi rakyat Malaysia. Saya memohon pihak kementerian menyelesaikan masalah ini secepat mungkin. Mungkin ketika pandemik Covid-19 ini adalah waktu yang terbaik untuk menyusun semula dan mengurangkan penguasaan mereka. Dengan penguasaan mereka kepada pasaran tempatan, dengan dengan penguasaan mereka kepada pasaran tempatan sudah tentu aliran duit juga dikaut oleh mereka untuk dihantar ke negara asal mereka. Saya bagi contoh, pada tahun 2012, Bangladesh 3 juta, India 2.956 juta, Nepal 1.990 juta, Indonesia 625.1 juta dan Filipina 561.3 juta. Telah mengalihkan duit kita ke negara masing-masing. Dapatan ini berdasarkan penghantaran yang sah. Bagaimana pula yang tidak sah? Bayangkan betapa banyaknya duit kita mengalir keluar. Ini hanya baru dapatan tahun 2012. Bagaimana dengan tahun-tahun berikutnya? Ini memberi kesan yang besar kepada ekonomi negara kita. Datuk Pengurusi butiran terakhir ialah 09000 Pembangunan Semula Kampung Baru. Saya ingin bertanyakan tentang perkembangan terkini Kampung Baru. Tanah Kampung Baru ini merupakan kawasan kawasan paling bernilai yang kebanyakan masih dimiliki oleh orang, oleh orang Melayu. Saya yakin ianya menjadi rebutan pelbagai pihak kerana kedudukannya yang sangat strategik. Saya mohon kerajaan mengekalkan penguasaan orang Melayu di Kampung Baru. Sebuah bandar Melayu boleh dijadikan sebagai hub budaya Melayu bertaraf antarabangsa seperti makanan, pusat jualan pakaian dan perkembangan budaya Melayu. Saya yakin ia ber, berupaya menarik kedatangan pelancong asing ke tempat tersebut. Seperti mana yang ada di seperti mana yang ada sekarang di Jalan Petaling yang melamakan budaya Cina dan Little India di Brickfield untuk budaya India. Melayu juga tentunya mahu satu bandar Melayu diwujudkan bagi melamakan identiti Melayu Islam di tengah-tengah pembangunan pusat ibu kota. Kampung Baru merupakan satu-satunya kawasan perkampungan Melayu yang berusia lebih 100 tahun dan masih mengekalkan identiti budaya Melayu. Bersama kita pertahankan. Terima kasih Datuk Pengurusi. Terima kasih